Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim dan 4 wakil rakyat telah memohon kebenaran merayu terhadap keputusan Mahkamah Rayuan yang menolak rayuan mereka untuk mencabar tindakan Tan Sri Muhyiddin Yassin menasihati Yang di-Pertuan Agong menggantung parlimen semasa tempoh darurat. Peguam Ramkapal Singh, yang mewakili Anwar ketika dihubungi pemberita berkata anak guamnya memfailkan 8 persoalan undang-undang pada 24 Disember untuk memperoleh kebenaran daripada Mahkamah Persekutuan bagi membolehkan merit permohonan itu didengar. Namun pada 24 November lepas, panel 3 Hakim Mahkamah Rayuan yang dipengerusikan oleh Datuk Hez Zanah Mehat menolak permohonan mereka untuk mendapatkan kebenaran bagi memfailkan semakan kehakiman terhadap bekas Perdana Menteri itu dan kerajaan. Beliau berkata kuasa mahkamah bergantung kepada apa yang diperuntukkan oleh perlembagaan, bukannya apa yang difikirkan oleh sesetengah pemikir politik apa itu kuasa kehakiman.